Apa pendirian ustaz tentang a uh, Ibnu Tumat yang mereka katakan Ibnu Tumat melakukan pengganasan tetapi bukan berdasarkan mazhab Asy'ariyah. Tak ada seorang pun uh, ulama Asy'ariyah yang endorse apa yang dia buat. Okey. Lagi satu, dia tidak melakukan pengganasan itu berdasarkan usul Asy'ariyah. Tunjukkan kepada saya. Okay? Mana usul Asy'ariyah yang mengizinkan Ibnu Tumat buat apa yang dia buat? Tapi saya boleh tunjukkan usul Wahabiah yang mengizinkan dan memandu Muhammad Abdul Wahab buat apa yang dia buat. Okey? Dalam Nawaqidul Asyarah dia, dalam kitab-kitab yang dia tulis, sejarah yang dibukukan oleh murid-murid dia sendiri, pengikut-pengikut dia menceritakan keganasan yang dia orang buat. <coughs> Mengarahkan supaya dibunuh orang Islam di dalam masjid. Ini semua kerja-kerja kawarik, -kerja sahabat-sahabat. Dan benda ni ada dalam usul mereka. Ibn Tumat adalah Exception di dalam akidah syairah Dan dia tidak membawa usul syairah Kalau siapa ada usul syairah yang membuatkan Ibn Tumat jadi Ibn Tumat, bawa kepada saya Di mana syairah Mengatakan bahawa Siapa yang tidak mengkafirkan Siapa yang ragu akan kekafiran Orang kafir Maka dia juga adalah Kafir halal darah mereka Siapa yang tidak mengkafirkan, siapa yang kami kafirkan Dia pun kafir juga Halal darah dia. Apa Syairah kata? Lazimul mazhab, la israbi mazhab. Kita tak boleh nak main info-info untuk takfirkan orang. Yes. Just nak tanya kalau kita take an analogy of Ibn Tumat ni hmm. and we apply it to uh, Muhammad Ibn Abdul Wahab yeah. antara Ibn Tamiyah dengan Muhammad Ibn Abdul Wahab ada tak lagi any more figures sebab boleh di can be argued that uh, Muhammad bin Abdul Wahab is exceptional juga just like Ibn oh, Tumat yeah. ke ada lagi track record yang orang lain yang dia ambil pengajaran yang sama uh, and then dia mentakfir and he did similar things to uh, Muhammad bin Abdul Wahab. kita tak boleh nafikan ada individuals yang extreme. hmm. ini ada dalam tapi Muhammad bin Abdul ni dia jadi satu mazhab yang diikuti selama ratusan ada dua ratus lebih tahun lah yang masih ada pengikut sampai hari ini yang ada codified uh, work ada penjelasan kepada gerak kerja mereka dan akidah mereka usul mazhab mereka dan bila kita lihat apa yang dia buat tu kena dengan usul mazhab dia bila kita cek Ibn Tumat perbuatan dia tu kena tak dengan usul mazhab dia adakah akidah syairah mengizinkan membunuh mujassim katakanlah kalaupun betul Ibn Tumat mengatakan zaman dia ada mujassim adakah akidah syairah mengizinkan menumpahkan darah mujasim? tak ada dalam usul syairah benda ni tapi dalam akidah Muhammad Abdul Wahhab contohnya istigasa ni atau rata-rata Arabian Peninsula tu semua kafir semua sebab tu dia berbangga kata kita dah menyerang Yaman kita dah menyerang Iraq eh sorry kita dah menyerang uh, apa kawasan uh, Mekah tu eh sorry kawasan Arabian Peninsula tu dia serang dengan bangganya. Lepas tu bila dia hantar surat kepada mereka, seolah-olah hantar surat kepada orang kafir. Guru dia sendiri, kritik keras dia. Ayah dia sendiri kata, akan datang keburukan besar daripada anak aku ni. Abang dia, tulis buku, kritik keras dia. Sampai dia orang terpaksa buat cerita, oh, Sulaiman bin Wahab tukar pendirian. Tak, dia tak tukar pendirian dia. Imam Hassan'ani, pada awal menyokong dakwah uh, Muhammad bin Wahab. Bila dah sampai berita bahawa dia bunuh orang, dia tumpahkan darah, dia tidak rampas satu orang Islam, Tarik balik dia punya sokongan. Mufti keempat-empat. Mufti mazhab. Kata ini. Ini pengganas. You see. Dan dia jujur. Dia tulis. Dan dia buat apa dia tulis. Dan apa dia buat. Kena dengan apa dia tulis. Sebab tu kita kata. Ini gerak wahabi. Panas siapa yang nak panas lah. Sebab tu kita tengok dah kurang orang yang kata Kami wahabi. <laughs> dulu bangga je. Ya? Sebab dulu dia tak tahu. Dia main mengikut je guru-guru orang. Bila dia orang buat kajian, dia kata eh, betul lah. So dah segan. kami bukan wahabi. kan? Kami adalah nama aliran lain. Lah. Baguslah. Bagus lah. Which is good. Which is good. Which is good. That means dia orang dah sedar. Tapi yang baru-baru naik ni, yang muda-muda yang tak faham ni, dia kata eh, ha? dia syekh. Dia pejuang. Dia mujadid. Ada yang kata mujadid. Kita tengok hadis Zul Surah Ini hadis sahih. Eh? Dalam sebuah peperangan, Nabi tengah bagi hati dalam sebuah perang, datang Zul Surah kata, Aidal ya, oh, ya Muhammad. Muhammad, tolong adil. Nabi pun pandang dia. Dia berkata, kalau aku tak adil, siapa yang kau harapkan adil? Ada riwayat kata Khalid bin Walid, dia kata, Ya Rasulullah, give me, give me the cue. Umar, <laughs> riwayat lain kata, Omar kata, Ya Rasulullah, give me the cue sahabat tak boleh accept something like that sebab kurang aja. Hmm. So Nabi kata, dia akan diberi. Nabi kata akan keluar daripada tulang zumbi dia sebuah kaum yang eh uh, dia baca Quran tak lepas kerongkong mereka. Dan uh, dalam riwayat lain, dia orang ni akan nuduh orang syirik. Menuduh-nuduh orang syirik dan dia akan angkat pedang sesama Islam. Zulhuwayrah ni kalau anda tahu, dia daripada bani apa? Dia bani Tamim. Muhammad Abdul Wahab lebih bani apa? Bani Tamim. Dan kalau kita lihat sama dia punya description yang Nabi SAW bagi. Dan Zulhu Surah pun botak kepala. Janggut panjang. Muhammad Abdul Wahab perintahkan dia punya murid-murid botakkan kepala. Dan ini ada dalam hadis. Nabi kata tanda mereka adalah mereka membotakkan kepala. Lepas tu Nabi kata Nabi memuji Yaman kan Nabi memuji Syam kan. Lepas tu ada orang minta, Ya Rasulullah, doakan tu juga najat kami. Hmm. Dia tak akan keluar tanduk syaitan daripada situ. Ada kata, oh tak, tanduk syaitan tu dekat Iraq. <laughs> Come on. What <laughs> is at the east of Madinah? The east of Madinah is najat. Hmm. Is real today. And that's where uh, Muhammad bin Wahab came out from. The heart of najat. Nabi kata, dari situ akan keluar tanduk syaitan. Ini dahsyat sahabat-sahabat apa yang dia buat kita tak hidup zaman tu kita mungkin boleh kata oh ustaz nu yang ekstrim cakap macam tu. Awak oh, bacalah buku murid-murid dia tulis ni. Awak tengok awak boleh hidup tak dekat tempat dia. Saya rasa kita semua akan dibunuh sekali pada zaman tu. Penyokong dia pun dibunuh. Siapa yang dah tak sesuai lari, dia kejar antai assassin bunuh. Bunuh orang dekat dalam masjid. Ini semua ada dalam kitab-kitab tulisan mereka sendiri. Endorsed by dia orang punya uh, pergerakan. Saya bersangka baik mereka-mereka yang sokong ni dia tak pernah baca. Dia tak pernah baca statement-statement ni sini. Dia dengar daripada guru-guru mereka sini. Tapi kalau buka sama dengan Ibn Arabi kan banyak orang bersangka baik sebab tak baca buku dia orang sendiri. Segan takut. Sama juga dengan orang-orang yang mempertahankan Muhammad Abdul ni tak baca kitab-kitab dia sendiri, dengar daripada apa orang cakap. Dengar daripada pengkagum dia tak baca sini. Baik hey, kan ustaz. Kalau apa katakan yeah. if he is uh, correct And then um, Orang yang dia Dia fight tu Adalah orang, orang kafir Kafir semua uh, Tapi what is the justification Untuk membunuh orang kafir ni In the first place lah untuk Kalau kita. Kalau ni sebab Dalam sejarah Islam It's not like Our Muslim army Bunuh kafir ramai-ramai Dia isu berkait dengan soalan sahabat kita ni uh. Tauhid 3 tu Dia mengatakan bahawa Orang Islam Sufi-sufi yang pergi ke kubur ni uh. Dia orang ni Uh, telah melanggar Tauhid Uluhiyah okay. Orang ada Tauhid Rububiyah Tapi tidak ada Tauhid Uluhiyah hmm. Maksudnya Muhammad Duhab kata Kita kena akui Allah yang isa Dalam masa yang sama Kita kena sembah Allah sahaja Sufi-sufi ni Bila dia minta daripada orang dalam kubur Itu telah menyembah mereka itu telah menganggap mereka sebagai Tuhan. Di sini yang rata-rata ulama, empat mazhab, empat mazhab mufti tolak. Mengatakan bukan, itu bukan ta'rif syirik. Itu bukan ta'rif syirik yang dipegang oleh umat Islam sepanjang sejarah. Awak hanya menyembah sesuatu apabila ada i'tiqad rububiyah. Bila ada akidah bahawa yang awak minta itu adalah Tuhan. Selagi tidak ada akidah rububiyah itu, Paling tidak pun awak kata benda tu haram, bidah. Ah. Nak kata syirik halal darah is a different level. Itu yang Muhammad Abdullah bawa ke tahap itu. Dia bawa ke tahap itu. Tak Kita ya. Akan, ya. Soalan dia adalah apa connection antara perbuatan syirik dan halal darah? How does that happen sebenarnya? Oh, tak, sebab dia kata Nabi SAW memerangi musyrikun. Nabi memerangi musyrikun yang sembah berhala. Orang Islam yang pergi kubur ni lebih teruk daripada penyembah berhala. That means kalau Abu Jahal, Abu Lahab, semua halal darah, ni halal darah. Halal harta mereka. Sama status mereka dengan musyrikun. Sama. Bahkan lebih teruk. Awak bayangkan ulama' hidup zaman tu tak panas dengan dia. Sorry. Uh, you have... Tak, tak. I'm trying to understand your points Sebenarnya sebab dalam sejarah Islam pun bukan we've come across uh, mushrik uh, uh, and then bukan the automatic thing to do is pergi bunuh dia. Dia dia kata macam ah. dia. dia kata macam So macam I'm trying to understand uh, apa ini perbuatan yang sangat apa Luar biasa? No, exactly ah, exactly. Sebab dia kalau kita uh, uh, Kaum yang betul-betul musyrik Not like we automatically Pergi bunuh dia Dia hantar surat Dia hantar surat Ada tak uh, Pemimpin Islam Yang dulu buat Perkara sama Let's say to Certain Zul, Zul What are you talking about? Careful, careful <laughs> Guys, be careful guys. When you answer this kind of thing, yeah, be very very careful. When you see Rasulullah hmm. did something like that, mm. did something like what? Yeah. Okay. Nabi SAW menyampaikan dakwah kepada kaum kaum ini. Yep. Mereka memerangi Rasulullah SAW. Betul tak? Yeah. Mau Abdul Hab? Huh. Orang-orang ni tak memerangi mereka pun. Yeah kita boleh kata mungkin sebahagian lah. Sebahagian ni lah yang boleh dapat dakwah macam ni. Dia orang jadi takut lah sebab apa? Mesej dia tu, kalau kau tak terima, kita akan kita akan apa declare war. So takkan dia orang nak tunggu. So dia start Preemptive strike. Dia start attack first. Hmm. So sebahagian Wahabi mengatakan ini Muhammad Abdul Wahab diserang dulu. Wait a minute. Look at the letters that he sent. Dalam sebuah uh, penjajahan yang dia buat, dia pergi ke tempat ni Dia suruh semua ulama syahadah balik Ini ada dalam kitab-kitab dia Tak kurang ajar kenapa dia Dia suruh mereka semua syahadah balik Syahadah balik Maksud dia, takfir Takfir am bil Ya Allah ya Rabbi dan dalam hadis Nabi Zulhuhai Surah tadi saya terlupa ada, ada riwayat lain yang mengatakan Mereka akan membunuh sesama Islam tetapi akan meninggalkan penyembah berhala hmm. That's, the... That's exactly what they did huh. Generasi kedua ketiga Wahabi ni Dia dah ada zaman British dah Dia orang tak angkat senjata against dia But who they kill? Muslims huh. Who they tumpah ke darah? Muslims Mungkin Zul tengah jawab isu lain Tapi sebab tadi tercampur yeah. Saya takut orang tersalah faham So you, you don't get me wrong eh. I have to stop that sebab Dia bercampur I know you're talking about something else Eh, don't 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 mind me Teguh tegur tadi. So saya tak tahulah buku Adura Rasaniah dengan uh, tarikh mengajar ni telah diterjemahkan bahasa Inggeris ke belum. Kalau diterjemahkan carilah. Dan buktikan apa yang saya cakap ni salah. Dia kata oh tak tak dia tidak mentakfir semudah-mudah itu. Apa yang dia buat? Dia apa? Dia dia dakwah dulu dia pastikan dah sampai dakwah Uzur semua dah tak ada bau dia serang Lalu oh, orang menuduh saya membunuh sesama Islam. Tak, saya hanya membunuh musyrik pun. Geng-geng dol ni dia kata hati. Bukan dibunuh orang Islam, dia bunuh musyrik je. Wait a minute. Who is this musyrikun that he's talking about? What are their descriptions? Majority of Muslims in Arabian Peninsula. That's what he's talking about, the musyrikun. Yang ahli tauhid dia dan kumpulan dia saja segelintir. Seolah-olah semua keseluruhan Arabian Peninsula telah murtad kecuali kumpulan dia kecuali kumpulan dia saja. Dahsyat sahabat-sahabat fitnah pada zaman itu dahsyat. Ulama-ulama sebab tu banyak buku yang ditulis against him. Banyak buku yang ditulis against him. Bapa dia sendiri, abang dia sendiri, mufti-mufti, guru dia sendiri, mufti Hanabilah sendiri. So takkanlah kita nak letak dia orang semua ni ulama ni ke tepi ambil pendirian dia. Dia bukan mustahid pun. Dia bukan level mustahid pun. Inilah fitnah yang keluar. So bila Nabi sebut bagi kami bagi kami isyiat kami adalah korang syaitan ni adalah dia. Dan memang Najat tu lah riak sekarang ni. Kat sini lah rief semua berlaku dekat riak. Something is wrong there. Something is wrong this uh, with uh, some people in Najat. Sebab tu Nabi refuse to bless Najib. Yes. Okay, sekejap. Lagi satu. Mungkin ada yang tanya sekejap. Eh? Ada yang tanya. Najib tu irab lah Ustaz. Ada hadis lain mengatakan ia adalah Iraq. Sabar. Kita... Bila tengok makna Iraq. Makna Iraq. Dia bukan merujuk kepada Iraq hari ini sahabat-sahabat. Dia akan merujuk kepada Iraq hari hari ini. Awak cek uh, Miqad. Ada perkataan najat tak? Nabi tengah cakap pasal apa? Dalam mikat tu, Nabi sebut Iraq. Ada mikat untuk orang Iraq. Ada mikat untuk orang najat. So, najat dengan Iraq sama tak? So, najat yang Nabi maksudkan tu, najat mana? Najat yang sebelah. Timur Madinah tu. Dan itu yang difahami oleh orang. Orang Saudi Arabia, bila datang daripada arah Riyak, dia akan ikut hadis yang datang dari najat dia tu. So dia sendiri akui bahawa Najib tu ada di Saudi. Sebab bila sebut ya uh, Yamanuna wa Syamuna. Awak tengok Arabian Peninsula tu, Yaman kanan, Syam kiri, Najib dekat tengah. Kenapa sahabat nak kena mintakan Nabi doa dekat Iraq? Kan mengarut tu. Betul tak? Nabi tengah doakan Yaman. Nabi doakan Syam. Tiba-tiba sahabat minta, Ya Rasulullah doakan Iraq sekali jauh atas tu. Dan Iraq bukan termasuk dalam teritori orang Islam pun pada waktu tu. Kenapa dia kata air apa Najduna tu? <laughs> tu bukan milik dia orang. Najd Iraq tu tak masuk milik. Katalah kalau ada tempat bernama Najd dekat Iraq tak termasuk milik mereka. Hmm. So Memang Riyadh tu adalah kawasan tanah tinggi. Sebab tu dipanggil Najd. Najat ni tempat gunung-gunung tempat yang tinggi-tinggi.